Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton SME bersama Afizia Azaman. Okey, episod kali ini kita nak kongsikan mengenai kejayaan seorang suri rumah berasal daripada Sabah di mana beliau mengusahakan perniagaan madu lebah kelulut. Dan sehingga kini beliau telah berjaya menjana pendapatan sekurang-kurangnya RM1,500 sebulan. Itu sudah cukup bagi saya sebagai kejayaan yang perlu dikongsikan kepada anda semua. Kerana kisah ini sangat menarik di mana beliau telah mengusahakan perniagaan itu tanpa mempunyai sebarang ilmu ataupun mempunyai pengalaman selok-belok pengalaman perniagaan itu sendiri. Dan kita akan dengar bagaimana cabaran beliau sebagai seorang suri rumah. Kita tahu suri rumah ni banyak kerja dia. Nak kena melayani suami, melayani anak-anak, buat kerja rumah, basuh baju, memasak dan sebagainya. Tetapi beliau berjaya membahagikan masa antara menjadi seorang suri rumah dan juga menjadi seorang ahli perniagaan. Dan beliau juga akan turut kongsikan kepada kita bagaimana untuk menjaga sarang madu lebah kelulut itu sendiri. Semuanya akan kita saksikan sebentar lagi. Tetapi sebelum itu, saya nak kongsikan kepada anda semua adalah bagaimana apakah faedah ataupun khasiat yang kita sebagai manusia dapat peroleh untuk kesihatan tubuh badan kita apabila kita minum madu lebah kelulut. Jom kita tengok. Berdasarkan kajian Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia, MARDI, madu lebah kelulut mengandungi pelbagai jenis asid fenolik yang berguna kepada manusia. Pengambilan madu kelulut setiap hari menjadikan seseorang itu tidak mudah letih serta kandungan antioksidan dalam madu kelulut lebih tinggi berbanding madu lebah biasa. Ini dikatakan lebih baik untuk mencegah sesuatu penyakit. Episod kita pada kali ini tertumpu kepada seorang suri rumah, Vivian Wong, yang tinggal di Sabah. Beliau pada awalnya tidak mempunyai sebarang pengalaman memulakan perniagaan, namun bertekad mahu belajar selok-belok perniagaan. Kini setelah setahun, beliau mampu menjana pendapatan sehingga RM1,500. Mulanya pada Ogos lalu, ada ni latihan khusus madu kelulut diadakan di MARDI secara percuma. Jadi saya pun tertarik dengan ni makanan lebah. Jadi saya pun daftarkan diri dan ikut kursus lah. Jadi masa kursus tu saya pun mendapat minat untuk buat perniagaan ni. Maksudnya sebelum ni memang tak ada pengalaman tentang madu kelulut? Tiada. Madu asli pun tak pernah rasa sebelum tu. Jadi bila dapat ada peluang macam ni, saya pun join lah kursus di MARDI. Jadi bila sampai sana memang buka mata lah, yang memang sendiri boleh usahakan madu asli. Jadi memang saya masuklah ni bidang. Sebagai suri rumah, sudah pasti tugas menjaga sebuah rumah tangga itu berat untuk dipikul. Namun, segala cabaran itu dilalui dengan tenang dalam membahagikan masa antara keluarga dan perniagaan. Kini walaupun baru setahun mengusahakan perniagaan lebah madu kelulut, beliau sudah mampu menembusi pasaran semenanjung Malaysia. Sebab suri rumah ni memang banyak masa di rumah kan, jaga anak. Jadi kadang-kadang tu main Facebook. Jadi main Facebook tu alang-alang buat perniagaan lah kan. Jadi jadi memang perlu jadualkan masa lah. Jadi sarang ni tak perlu jaga sehari-hari. Tapi pada ujung minggu, saya akan balik untuk tuai, balik rumah, buat pembotolan, lepas tu hari-hari biasa buat marketing. Jadi marketing tu akan ada saya set waktu petang untuk buat penghantaran. Membawa anak lah pergi menghantar madu. Di Semenanjung biasanya ada orang order, saya pos. Di Labuan pun ada orang order, pos. Kalau sekitar Sabah memang hantarlah. Ide bus ataupun sendiri hantar. Kalau kebanyakan pelanggan memang daripada kota Kinabalu. Daripada botol kecil RM27 hingga RM100 setengah kilo. Bekalan agak tidak cukup. Tidak cukup untuk supply, untuk edar di sekitar kota Kinabalu. Walaupun bukan kota Kinabalu saja, di luar bandar juga akan mencari madu kelulut. Tapi fokus saya memang mengedar di sekitar kota Kinabalu lah, sebab dia punya pengeluaran di kota Kinabalu sangat terhad.
Vivi untuk menceritakan apakah cabaran yang perlu dilalui dalam usaha menghasilkan madu kelulut berkualiti tinggi dan aspek penjagaan sarang lebah kelulut bagi memastikan ia tidak rosak. Ia bukan semudah yang dijangka. Namun, setelah menyelidik dan melakukan kajian, madu lebah kelulut dapat diperoleh dengan mudah baginya. Cabaran utama tu nak jaga dia, daripada ancaman. Contohnya katak, cicak, burung. Jadi bila dia pekerja dia semakin sedikit, madu dia pun semakin sedikit. Jadi ini boleh mempengaruhi produktif madu lah. Jadi madu makin kurang, pendapatan juga kurang. Jadi kena kena jaga-jagalah dengan semua ancaman. Dulu ni ambil daripada mana sebenarnya? Tadi kata pupuk-pupuk sebenarnya daripada mana? Secara semula jadi ni kelulut memang membuat sarang di pokok. Di mana-mana ada pokok tu, di tengah-tengah dia ada lubang. Biasanya pokok yang dah buruk ataupun bekas sarang anai-anai. Mereka akan buat sarang di pokok yang ada lubang. Jadi di sana mereka buat sarang sehinggalah ada penebang pokok akan jumpa tu pokok ada corong. Jadi di sana mereka akan tebang pokok tu dan jual. Oke, bayangkan ini pokok. Jadi bila corong dia masuk, nampak corong dia, jadi boleh tahu bahwa di sini adalah dia punya sarang ataupun telur. Jadi di bawah telur ataupun di atas telur adalah madu dia, stok madu dia, stok makanan, stok pollen. Jadi orang yang tebang pokok ini akan potong atas sedikit daripada madu dan potong bawah sedikit daripada madu dan angkat bongkah kayu ini. Wanita ini menyimpan hasrat untuk meniagakan madu kelulut di pasaraya-pasaraya besar agar dapat meningkatkan perniagaannya seterusnya menjana pendapatan yang lebih. Dalam pada itu, beliau turut menyimpan hasrat kepada kerajaan baharu negara agar lebih banyak program keusahawanan dilakukan bagi menolong usahawan-usahawan PKS seperti beliau dalam usaha mengembangkan lagi perniagaan. Tambah beliau, sebagai usahawan yang berniaga, beliau mahu menyebarkan kepada orang ramai mengenai khasiat kesihatan madu lebah kelulut yang mampu diperoleh apabila minum madu itu. Ini madu kelulut hanya dijual macam gerai, buka booth ataupun online. Dia tidak sekomersial madu lebah lagi. Macam contohnya di supermarket. Jadi saya ada memang ada impian untuk tembus supermarket. Tapi cabaran dia adalah madu kelulut ni dia lebih cair daripada madu lebah. Jadi dia lebih senang tapai. Tetapai. Bila tetapai, dia punya rasa akan lain dan bagi sesetengah orang, orang akan anggap madu itu rosak. Jadi cabaran dia kena simpan dalam peti sejuk lah. Kena penyimpanan dia lah kalau jual dari supermarket. So, memangnya yang dalam perancangan adalah memohon dana lah. Seperti yang dijanjikan ada dana untuk usahawan muda. Jadi itu adalah arah pertama saya untuk mendapat dana supaya saya boleh menambah lagi sarang-sarang ini. Bila lebih banyak sarang, lebih banyak madu boleh dihasilkan. Itulah cerita menarik seorang usahawan muda, wanita, suri rumah. Tetapi beliau berjaya menggunakan perniagaan untuk mencari side income kepada beliau sendiri. Diharapkan cerita-cerita yang kami bawa kepada anda menjadi inspirasi kepada semua, khususnya usahawan wanita dan juga suri rumah untuk memulakan langkah menceburi bidang perniagaan. Pengurusan masa yang efektif buatkan hidup anda lebih produktif. Sekian daripada saya, Afizi Azaman. Sehingga kita bertemu lagi dalam episod seterusnya SME bersama Afizi Azaman.